Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar adik-adik yang berada di rumah? Anda sekarang sedang menonton Kafadi Hijrah di mana? Di kaca TV anda sekaranglah. Ha, yang sekarang sedang bersiaran di TV Al Hijrah. Adik-adik sudah makan ke? Ha, you ya, ha, tu kata sudah makan. Alhamdulillah. Ha, yang belum lagi tu. Tak apa, nanti kita akan makan sama-sama ya. Asalnya kalau kita dapat goreng pisang ke keropok leko memang sedap kan rasa untuk sekarang ni. Okey, tak apa. Pada hari ini bersama dengan saya Ustaz Ismail akan mengajarkan satu mata pelajaran kafa iaitu mata pelajaran ibadah bagi tahun 6. Sebelum kita meneruskan sesi pelajaran kita pada hari ini, apa kebiasaannya yang kita selalu kita lakukan di dalam kelas? Ya, betul. Kita akan belajar kita akan membaca doa belajar. Ha dah nampak dah tersasul kat situ kan. Okey tak apa. Jadi sama-sama kita menadah tangan kita akan membaca doa belajar. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma fthah 'alaina hikmataka ...wanshur anshur 'alaina min khaza'in rahmatika. Ya Arrahmanirrahim. Amin amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah selesai kita membaca doa belajar. Mudah-mudahan ilmu yang kita timba pada hari ini diberkati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Okey adik-adik, pada hari ini ustaz akan mengajarkan satu tajuk di mana kebiasaannya kita berlaku pada bulan Ramadan. Ha cuba teka adik. -adik apa dia? Ha? Ustaz tak buka lagi ni. Ha, apa dia? Ya. Ha, puasa bukan. Ha, tajuk pada hari ini iaitu zakat. Ha, nampak kat sini anak. Okey. Siapa yang biasa mengeluarkan zakat ni ataupun membayar zakat? Ah, ha, ayah kita, ibu kita, saudara mara kita ataupun mungkin ada adik, -adik sendiri yang pernah membayar zakat fitrah. Ah mungkin ada yang pernah mungkin ada yang belum lagi. Jadi hari ini kita akan belajar apa itu zakat, hukum zakat dan juga apa, siapa yang berhak menerima zakat ini sendiri. Ha ah, nampak tak kat situ kan ada jenis-jenisnya yang tersendiri kan. Okey baik, apa itu zakat? Zakat ialah dari segi bahasa iaitu subur, berkembang, bersih dan suci. Ha nampak tak kat situ zakat sendiri pun telah sebut bersih dan juga menyucikan dari segi istilah pula ialah mengeluarkan sebahagian harta kepada golongan yang berhak menerimanya dengan syarat-syarat yang tertentu ha sebelum ustaz lebih kupas lebih panjang lagi berkaitan dengan zakat ni elok kiranya ustaz membacakan satu potongan ayat di dalam al-Quran yang mewajibkan kita untuk mengeluarkan zakat. A'udzu billahi rajim wa aqimus wa atuz zakah. Ila ayat. Iaitu tu yang bermaksud dan dirikanlah salat dan tunaikanlah zakat. Okey adik-adik. Apa jenis-jenis zakat ni ya? Ha, eh ada jenisnya ke? Mestilah ada jenis-jenis dia yang tersendiri. Ha, jenis dia yang kita terbahagi kepada dua, iaitu yang pertama zakat fitrah dan yang kedua zakat harta. Ha, zakat harta macam tak pernah dengar je. Ha, zakat harta. Jadi biasa yang kita selalu dengar adalah zakat fitrah. Kita go dengan satu persatu. Zakat fitrah ialah iaitu difardukan kepada semua umat Islam yang berkemampuan dengan syarat-syarat yang tertentu. Ustaz, ustaz dari tadi tak habis-habis asyik sebut aja dengan syarat. Apa syarat-syaratnya ya ustaz? Ha, syarat-syarat yang pertama iaitu ialah Islam. Ha, mestilah yang beragama Islam, betul tak adik-adik? Ha, yang kedua iaitu hidup pada sebahagian bulan Ramadan sehingga pada sebahagian bulan Syawal. Apa maksudnya tu Ustaz? Tak faham. Ah ha, maksudnya kat sini iaitu kita berada pada kedua-dua bulan tersebut iaitu daripada awal Ramadan sehinggalah pada bulan Syawal kan. Jadi yang ketiga iaitu berkemampuan. Ah ha, iaitu maksudnya memenuhi keperluan harian dan juga keperluan semasa. Bagaimana kita nak mengingat ni Ustaz, saya lupalah lah Ustaz. Ustaz ada tips ni yang tersendiri iaitu bagaimana cara kita nak ingat syarat wajib zakat fitrah. Ha, Ustaz tunjukkan itu yang pertama iaitu huruf H. Dan kedua huruf I. Dan yang ketiga huruf M. Ha, nampak tak ke sini? Jangan tengok tulisan Ustaz ni yang nampak macam pelik sikit. Okey, iaitu yang H yang pertama iaitu hidup. Ha, hidup. Nampak? Yang kedua, Islam. Dan yang ketiga, mampu. Ha, ingat, boleh juga kita letakkan di dalam peperiksaan. Ha, ingat ini, H, I, M, him. Ha, nampak tak kisah Boleh mudahkan untuk adik-adik kan? Ingat syarat, syarat wajib zakat fitrah ialah him, hidup, Islam dan juga mampu. InsyaAllah. Okey Ustaz, bila bila kita nak perlu kita nak bayar zakat ni Ustaz? Bolehkah kita nak bayar pada bila-bila masa sahaja? Ha, ada waktu-waktunya yang tersendiri iaitu secara umumnya ya secara umumnya iaitu bermula dari awal Ramadan sehinggalah pagi satu Syawal. Macam mana tu ustaz? Ustaz terangkan satu satu tu iaitu bermaksud daripada satu Ramadan sehinggalah pagi satu Syawal sebelum solat sunat Aidilfitri, sebelum solat hari raya lah. Ah, ingat raya je kan? Ah, kena ingat zakat fitrah juga. Okey, sebelum kita go through dengan lebih panjang lagi, jadi kita akan rehat seketika, kita akan kembali selepas ini. Alhamdulillah kita telah pun bersiaran kembali di dalam Kafah di Hijrah dalam mata pelajaran Ibadah Tahun 6. Ha tadi kita teruskan iaitu apa hukumnya zakat fitrah? Ha hukum untuk zakat ini sendiri iaitu wajib bagi semua umat Islam tak kisahlah lelaki ke perempuan ke wajib untuk menunaikan zakat dengan syarat-syaratnya yang tertentu. Okey baik adik-adik kita teruskan dengan zakat yang seterusnya. Apa zakat yang tadi tu? Yaitu zakat zakat harta. Ha Harta pun kena perlu zakatkan ke? Mestilah. Jadi kita tengok satu persatu iaitu apa maksud zakat? Zakat ialah mengeluarkan sebahagian harta yang tertentu kepada golongan yang berhak menerimanya dengan syarat-syarat yang tertentu ha, sama juga macam tadi maksudnya kita keluarkan sebahagian harta kita kepada golongan yang berhak menerimanya siapa golongan yang berhak menerimanya kita akan tahu sebentar lagi dengan syarat-syarat yang tertentu. Okey baik harta yang wajib kita keluarkan. Apa itu adik ha? Ha okay. Yang pertama iaitu emas dan perak. Perniagaan binatang ternakan, buahan dan bijian, harta galian dan rikas. Apa tu rikas Ustaz? Ustaz. Yang lain semua saya pernah dengar, tapi rikas tak pernah dengar kan nanti ha, kita akan tengok satu per satu apa maknanya ini. Okey, zakat yang pertama yang perlu dizakatkan apa dia? iaitu yang pertama zakat emas dan perak. Ha, agak-agak dekat rumah ada tak emas? And we oops, jangan cakap bahaya. Siapa yang selalu pakai? Ibu kita, kakak kita, mungkin adik perempuan kita kan. Ha, nampak tak? Ustaz ada satu contoh zakat kat sini. Contoh emas kat sini. Ha nampak tak? Ustaz punya ah uh, ni dia punya apa emasnya ha berkilau tu ha nampak tak okey ingat ya adik-adik barang ini emas ini perlu dizakatkan tapi ingat adik-adik ustaz nak ingatkan selain daripada emas dan perak contohnya intan mutiara sutera suasa dan sebagainya tak perlu untuk wajib zakat hanya emas dan perak sahaja yang perlu untuk zakat Ya adik-adik, ingat ya adik-adik. Emas dan perak sahaja. Zakat yang kedua iaitu zakat buahan dan bijian. Ha, Buah-buahan buah buahan pun kena zakat juga ke? Eh, mestilah. Dia tergolong dalam zakat pertanian. Zakat pertanian pula ialah yang zakat yang dikenakan ke atas makanan asasi yang mengenyangkan bagi sesebuah negeri yang telah cukup nisab dan cukup haulnya. Apa tu ustaz cukup nisab cukup haul? Ha, maksudnya kat sini ada atau makanan asasi yang kita mengenyangkan iaitu cukup nisab, cukup kiraan, cukup sukatan. Cukup haulnya maksudnya cukup tempoh matangnya. Ha, contoh-contohnya apa ustaz? Ha, ustaz ada tunjukkan kat sini. Ha, nampak tak yang mana? Ini ada. Yang pertama iaitu kurma. Ha, nampak kurma ustaz kat sini kan. Yang kedua, biji gandum. Ha, nampak ni. Yang ketiga, beras. Ha, ada ada mesti ada dekat beras juga kan. Yang keempat, anggur kering. Ustaz, ini kismis. Ha, Sama lah tu. Anggur yang telah dikeringkan menjadilah kismis. Ha, dan yang seterusnya, bali. Ha, nampak kat, -kat, kat situ? Jadi, ini adalah salah satu daripada contoh untuk zakat buahan dan bijian. Zakat yang seterusnya iaitu zakat binatang ternakan. Ay, binatang pun kena zakatkan juga ke? Eh, mestilah. Kena lah juga. Kena zakatkannya. Okey, zakat ternakan ialah zakat yang dikenakan ke atas binatang binatang yang diternak daripada jenis-jenisnya yang tersendiri apabila sempurna syarat-syaratnya. Contohnya apa ustaz? Ha, contohnya ustaz pun ada juga kat sini. Ha. Yang pertama, lembu, kan? Kedua, kerbau. Nah, kerbau biri-biri. Ha, apa lagi? Kambing. Nampak kambing kat sini. Ha, nampak cantik Ustaz punya kambing ni. Dan juga unta. Dan juga seangkatan dengannya. Mungkin ada juga kibas ke. Dan juga sebagainya. Ha, nampak tak kat sini. Kalau ada... Kalau ada yang dekat rumah tu binatang-binatang ternakan tu ha wajib dizakatkan. Okey ya adik-adik seterusnya iaitu zakat perniagaan. Zakat perniagaan ialah zakat yang wajib dikeluarkan hasil daripada perniagaan. Sama ada perniagaan persendirian, perkongsian dan sebagainya. Agak-agak ha, kan? Ahli keluarga adik-adik kan? Ada adik tak yang berniaga? Ha, cuba tanyakan. Agak-agak dah membayar zakat ke belum? Ha, ini contohnya uh, ustaz dah tengok kat sini. Ha, ini orang yang berniaga lah. Ha, nampak kat sini dia berniaga. Jadi perlulah tanya. Dah disakatkan ke belum? Ha, kat situ. Okey adik-adik. Seterusnya iaitu zakat galian dan juga rikas. Ha ni yang masa tak faham lagi kan apa benda ni kan. Okey, zakat galian iaitu hasil galian iaitu segala hasil yang diperolehi di dalam perut bumi. Dalam perut bumi pun kita kena zakatkan juga ke? Contohnya macam mana? Ha ustaz pun ada contohnya kat sini. Ha nampak kat sini. Ha, contohnya emas, perak, ha kan ini dan juga mungkin juga bijih timah Ha, mungkin macam baru pernah dengar kan biji timah kan. Ha, nampak ini dan juga salah satu yang perlu di yang perlu di zakatkan. Harta rikas. Apa ni harta rikas? Tak pernah dengar. Yes, harta rikas ini ialah harta kekayaan yang dijumpai tertanam di dalam tanah. Hasil simpanan orang-orang jahiliah. Tak fahamlah Ustaz apa dia. Senang cerita Ustaz cakap yang kita jumpa di tanah. Kan? Contohnya, ha, nampak tak Ustaz, nampak tak ni apa benda ni? Kan? Contohnya, harta karun lah. Okay, kita, kita boleh simpulkan dengan bahasanya. Ha, nampak tak kat sini? Cantik kan? And, mesti nakkan semua ni kan? Okey, baik. Okey, adik-adik. Kita melihat apa syarat-syaratnya adik-adik. Ha, ada syarat-syaratnya yang tersendiri. Macam juga zakat zakat fitrah, zakat harta pun ada syaratnya. Iaitu yang pertama... Islam mestilah yang beragama Islam. Ustaz, Adakah lembu pun kena Islam? Bukan. Iaitu dia tuannya yang beragama Islam. Yang kedua, merdeka. Yang ketiga, cukup nisab. Dan yang keempat, cukup haul. Iaitu sempurna. Okey, adik-adik. Nampak macam uh, blank je itu kan? Okey, tak apa. Kita minum air dahulu. Kita berehat seketika. Kita akan kembali selepas ini. Alhamdulillah kita kembali semula di dalam Kafah di Hijrah. Ha macam mana tadi kan dapat tak zakat harta dengan zakat fitrah? Ha macam mana tadi kan ustaz tertinggallah tadi dengan kita nak mengingat kembali syarat-syarat uh, wajib zakat harta. Ha ustaz akan tunjukkan bagaimana tips untuk ...memperingati syarat wajib zakat harta. Okey ustaz macam biasa ustaz akan menggunakan satu akronim iaitu yang pertama has and i am hasnim ha nampak tak apa hasnim ini iaitu yang pertama haul yang kedua sempurna yang ketiga nisab dan yang keempat islam ha ustaz letak kat atas ni takut nanti terlupa ha islam dan yang kelima Ha, yang kelima apa adik? -adik? Ha, cuba ingat yang kelima apa? Ah, ha, iaitu merdeka. Ha, nampak tak kat sini? Ingat adik, -adik? hasnim. Apa adik? -adik? Hasnim. Ah, ha, itu adalah syarat wajib zakat harta. Seterusnya, ustaz akan cuba untuk go through iaitu siapa yang berhak yang menerima yang berhak menerima zakat ini. Ha kita dah tahu dah siapa yang kita dah keluarkan, kita dah tunaikan zakat. Siapa yang berhak untuk menerima zakat ini? Ha kita tengok satu persatu. Yang pertama fakir. Ha apa maksud fakir ini? Fakir ialah orang yang tidak memiliki harta. Ha kita fahamlah kan dia lebih lagi daripada miskin. Okey. Yang kedua ialah miskin. Ha dia Kurang sedikit daripada fakir iaitu miskin. Atas sedikit. Iaitu bermaksud orang yang penghasilannya tidak cukup. Maksudnya keperluan hariannya tidak mencukupi. Ha, dia cukup, dia ada tapi tidak cukup. Ha, yang ketiga, amil. Amil ialah pemungut zakat. Pernah-pernah ha, jumpa tak amil? Amin ini ialah contoh macam ayah kita Ataupun ibu kita Yang pergi membayar zakat fitrah itulah Aa, bayar zakat fitrah kepada orang-orangnya Contoh kat masjid ke Dekat surau ke Ataupun dekat pusat penghutang zakat Aa, Itulah dia amin yang bersalam tu kan Yang keempat iaitu mu'alaf Mu'alaf ialah orang yang baru memeluk Islam Orang yang baru memeluk Islam pun Perlukan juga untuk sokongan kita Bantuannya juga Untuk dia meneruskan kehidupannya bersama dengan Islam. Yang ke, yang kelima iaitu riqab. Apa ni riqab Ustaz? Riqab ni bermaksud hamba. Ah ha, nampak tak kat sini kan? Hamba tapi pada ketika ini dia tak ada. Ustaz, saya ada soalan. Ha laju je tanya soalan. Apa dia tu? Orang gaji ini dikira hamba ke Ustaz? Ha, orang gaji ini tidak dikira hamba. Bukan ya adik-adik. Sebab apa? Orang gaji ini dia terikat dia, tak, dia tidak terikat dengan tuannya. Ha, minta maaf dia tidak terikat dengan tuannya. Tetapi dia bergaji. Ha, dia menerima gaji. Berbeza dengan hamba iaitu dia terikat terang-terang dengan tuannya. Eh sampai Zai. apa yang tuannya suruh dia mesti buat. Ha. yang seterusnya iaitu gharimin. Gharimin iaitu orang yang memiliki banyak hutang. Jadi dia perlu untuk berhak untuk menerima zakat dan seterusnya iaitu fi sabilillah. Fi sabilillah ini ialah pejuang di jalan Allah iaitu mereka yang berjuang dan juga berperang di jalan Allah. Dan yang terakhir iaitu ibnus sabil. Ibnus sabil ialah orang yang kehabisan perbelanjaan ketika bermusafir untuk meneruskan perjalanan yang baik. Ha, contohnya macam kita bermusafir tiba-tiba kita kehabisan kewangan. Jadi mereka berhak untuk menerima zakat. Dan juga contoh yang lain juga iaitu para pelajar perantauan. Maksudnya uh, abang kita ke, kakak kita ke yang belajar di perantauan. Contohnya di Timur Tengah ke, di universiti ke. Jadi dia tergolong dalam Ibnu Sabil. Ha, adik-adik boleh nampak ke tak? Baru sikit je tu kan? Ha. Okey adik-adik. Agak-agak kan? Agak-agak kan? Boleh hafal ke? Boleh hafal ke? Ha, ustaz, semua so, man, ada juga dia punya tips ni yang tersendiri. Ha, apa dia tu ustaz? Ha, macam tadi kita mula-mula tu kita dapat apa? Him. Yang kedua, hasnim. Ha, yang ketiga apa dia agak-agak? Ha, ustaz akan tuliskan satu persatu. Ha, nampak kat sini, ha, nampak. Okey, iaitu fahmi murafi. Ha, macam pelik je. Fah mi mo ra fi ha fahmi murafi ha nampak tak kat sini kan ha dia beza kat sini ha. fahmi murafi apa dia ingat balik yang pertama Fah. apa dia fa fa ialah faqir ha yang kedua ha, ha apa agak-agak ha ha iaitu hutang ha hutang yang ketiga mi mi apa mi ha mi apa mi miskin. Ah ha, nampak tak kat sini miskin. Dan yang keempat mu, mu apa? Muallaf lah. Ah ha, muallaf. Dan yang ketiga ar. ar apa ar? Riqab. Riqab. Ah ha, i, i apa i? Amil. Amil dan ah ha, murafi. Ah ha, ni terlupa ustaz. Ha fi. Apa f? F iaitu fi sabi lillah dan yang terakhir ai ai apa ai ibnu sabil ha ibnu sabil jadi ini adalah kata-kata kunci untuk kita memperingati lapan golongan yang berhak untuk menerima zakat okey ingat adik-adik iaitu fahmi murafi ha ingat tak ustaz ingatkan kat sini Okey adik-adik, kita telah pun mempelajari apa yang keseluruhannya pada hari ini. Apa yang siapa yang berhak menerimanya, apa uh, apakah itu zakat? Jadi, apa kebaikannya ataupun hikmah-hikmah yang kita boleh perolehi daripada mengeluarkan zakat ini? Ha, iaitu kita dapat membantu golongan yang memerlukan. Ha, daripada kita yang berkemampuan, kita boleh ber, boleh membantu golongan yang memerlukan. Yang kedua, kita dapat menyucikan harta benda kita dan yang ketiga kita dapat mensyukuri nikmat Allah kita telah pun kita dah pun berkemampuan kita mensyukuri nikmat Allah dan yang keempat kita dapat mengikis sifat bakhil dalam diri kita bukannya Haji Bakil bakhil ini yang bermaksud yang maksud kedekut janganlah kita bersifat kedekut okey adik adik ha ustaz ada kerja kat sini untuk bahagian bahagian aktiviti ha nampak tak ustaz buat ni menggunakan apa agak-agak adik-adik Ha ustaz gunakan kalender. Ah ha, jangan pula gunakan kalender ayah kita yang tengah guna tu. Gunakan yang dah sudah, yang dah sudah tak guna. Mungkin ada cara-cara yang lain boleh juga untuk kita gunakan sebagai satu ilmu. Ya, yeah. okey baik adik. adik Saya ingatkan-ingatkan sekali ilmu ini adalah sangat luas dan juga berguna untuk kita pada masa akan datang. Jadi, kejayaan boleh dicapai jika kita berusaha. Okey daddy, sekian saja bersama dengan Ustaz Ismail pada hari ini. Kita akan jumpa pada masa akan datang di dalam Kafah di Hijrah bersama saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم منا ومنكم تقبل يا كريم